Manalah saya nak letak muka saya ni? Alah, biarlah dia orang nak fikir apa pun. Ba, Ma. Kita masuk dulu. Oh, kakak kat sini sebab teman kanak kakak mengandung eh. Kan saya dah cakap, takkanlah kakak ni yang mengandung pula. Tak percaya. Kakak perasan tak perempuan sekarang? Suka tangguh-tangguh nak baby. Sibuk sangat ke? Atau dorang ikut trend Hollywood? Eh, biarlah dorang nak feeling-feeling Hollywood pun. Apa tahu? Hollywood, Hollywood, Hollywood. Dah tua-tua baru nak beranak. Tak fahamlah saya dengan trend sekarang ni. Eh, anak kakak dah keluar. Ya, Dik. Kakak pun mengandung. Boleh tahan macam kau, ya? Biasa-biasa je, Mak. Main campak-campak je. Mak, yang ni pun nak boleh campak juga ke? Rencah instant mi siam power mak lima. Pandai kau pilih rencana ni. Terima kasih, Mak. Dah lah, Latif. Lepas ni Mak nak balik tau. Yalah. Latif hantar, ya. Bah, tak apa, Bah. Biar Boy yang hantar. Nek, jom, Nek. Ambil. Nenek balik, ya. Okey lah. Awak jangan marah, ya. Sabarlah. Sabar tu separuh daripada iman. Buatlah ni untuk anak cucu kita, ya. Yalah. Nanti lepas ni saya jaga dia. Okey. Lepas tu awak dah habis kemas-kemas ni semua, saya jaga awak pula. Saya urutkan badan awak, ya. Okey. Latif boleh urutkan ni. Sampai, Nek. Terima kasihlah, Boy. Hantar Nenek balik. Apa cakap ni? Patut Boy yang cakap terima kasih ni sebab Nenek tolong jagakan Irfan. Sama-sama. Nenek sayang cucu Nenek. Jadi kalau nak minta apa-apa, mintalah. Boy boleh minta apa je, Nek. Sebenarnya Boy ada hajat. Ada hajat apa? Tapi kalau nak harta, Nenek tak ada harta tau. Kalau nak minta tanah, Nenek dah tak ada tanah. Moyang kau punya tanah, kita dah jual. Kalau nak minta buah pinggang Nenek dah tinggal satu je. Nenek. Boleh tak minta tu semua? Habis? Nek, kita orang ada tanah? Ada.
Cerita lah, Nek, pasal tanah tu. Mana pergi tanah tu? Ada orang jual ke apa ke? Moyang kau ada tanah sikit. Tuan British dia yang kasih. Tapi kita dah jual dengan Tauke Hong Kong. Dia dah buat hotel. Oh. Ah, tadi kau cakap ada hajat? Oh. Eh, apa dia? Tak ada, Nek. Kalau boleh, Nek, janganlah pressure Mama sangat. Pressure? Nenek ada pressure ke? Kadang-kadang, dia tak banyaklah, Nek. Dia sikit. Tapi tetap pressure, kan? Bila? Macam tadi, bila Mama pakai rencah instant. Alah, Nek. Kasih Mama can lah. Bukan senang tau. Mama nak kena jaga Lia, nak kena kemas, nak kena masak. Itu bukan pressure. Itu sindir-sindir sayang. Okey. Kalau gitu, kita kurangkanlah adanya sindir. Lebihkan dia punya sayang. Boleh kan, Nek? Okeylah. Di. Kenapa saya senyum ini? Eh, macam je. Tak ada apa-apa. Saya cuma bangga dengan diri saya sendiri. Bangga? Apa awak dah buat? Chill lah. Saya tak buat apa-apa salah sih. In fact, saya rasa saya dah selesaikan masalah. Maksud awak? Ada berbual dengan nenek. Cakap jangan pressure Mama sangat. What? Yep. You cakap apa? Saya cakap lah. Kesian Mama. Ha? Mana nak kena jaga Lia. Mana nak kena masak. Mana nak kena kemas rumah. Habis nenek cakap apa? Dia cakap, yelah. Yelah? Itu je? Yep. Saya rasa macam saya ada super power tau. Macam saya boleh kasih orang semua dengar kata saya. Saya macam tak percaya je. Saya rasa nenek you mesti komplain balik lah pasal Mama you. Especially bak kemas. Ni, apa salah pula? Mama kalau kemas rumah tip-top apa? Tu dulu. Sekarang sejak ada Lia dengan Ifan, Mama kemas rumah tak macam dulu. Kenapa you tak tanya Mama kenapa dia tak buang aja diapers tu? Ada cakap dengan Mama. Dia cakap dia lupa. She got distracted. Oh, okay. Okay. Tu je you nak cakap. Habis you nak cakap apa lagi? Cakaplah dengan Mama you. Kemas rumah you elok-elok sikit. Kita ada dua baby tau kat rumah. Kalau diorang jatuh sakit macam mana? Hantar pergi doktor? Obviously. Tapi kalau tak sakit kan lagi bagus. Ya, yeah, betul. Tapi... Tadi you cakap you ada super power, kan? You boleh yakinkan orang dengar cakap you, kan? So, buatlah. Hai, Abah. Tengah buat apa tu? Cari Pokemon, boy. Boy tahulah. Bapa tengah siap pokok. Tapi ini kan selalu Mama yang buat. Mama sejak dia sibuk jaga Lia, dia tak ada masa tau nak buat lain-lain benda. Ha ni pokok ni sampai kering nak mati baba tengok. Baba pun perasan eh. Perasan? Maksud boy apa? Yalah semalam Zati pun ada cakap juga yang rumah dah tak bersih macam dulu. Boy jangan cakap boy. Nanti mama dengar. Hei, boy cakap pelan-pelan lah ni. Yang baba panik ni asal. Mama sekarang sensitif. Semalam baba tertidur lepas baba janji nak
Oh, tak apa, tak apa. Itu tak penting. Yang penting, Mama merajuk sebab Baba tertidur. Oh, patutlah Baba yang sedang pupu. Benda-benda macam ni tak boleh cakap. Nanti Mama dengar. Dengar apa? Ni, apa saya tak nak awak dengar pasal ni. Pasal apa, Wai? Ada sarang lipas. Tak apa, kita dah... dah buang? Dah buang ke dah bunuh? Kita dah bunuh dulu, lepas tu kita buang, kan? Macam banyak barang dekat gitu, eh? Itulah. Saya nampak juga tadi. Ada orang baru pindah lah. Siapalah agaknya jiran kita? Kakak, tak sangka kakak tinggal kat sini. Macam dah plan gitu kita nak berjiran. Mula-mula bila Lela nak pindah kat sini, Lela ingat takkan kenal dengan siapa-siapa kat sini. Sekali toleh nampak kakak. Dah lama kakak tinggal sini? Lama jugalah. Oh, baguslah. Boleh kakak kenalkan kita dengan jiran-jiran. Tinggal macam nak patah ni. Baguslah kalau ada jiran yang kita kenal. Kalau ada apa-apa, senang kakak, abang dengan adik ni tolong tengok-tengokkan. Buat apa kita berjiran kan, tapi tak saling tolong-menolong. Tolong. Lela. Lela tak nak tolong suami Lela ke? Tak apalah. Abang Ali ni kuat. Kalau Lela dia boleh angkat, berat manalah kotak ni ke? Sebab Lela kahwin dengan Abang Ali. Kakak perkasa. Ya ke? Ni dah penat pindah-pindah. Tak tahulah malam ni nak masak apa untuk Abang Ali dengan budak-budak. Tak payah susah-susah, boleh. Abang! Abang nak jemput kita makan malam sama-sama. Sebenarnya Lela ni malu. Tapi kalau Abang dah jemput, okeylah. Boleh kita eratkan lagi silaturahim. Apasal awak jemput dua makan malam dekat sini? Saya bukan nak jemput. Saya nak cakap tak payah masak-masak. Boleh telefon food delivery. Tapi dia yang pelawa diri dia sendiri. Kenapa awak tak cakap dengan dia bukan awak yang jemput dia? Dia sendiri yang pelawa diri dia tu. Saya gamah. Tak semena-mena saya yang nak kena masak. Ni ada rencah instant mi siam power Mak Lima. Habis kita dah terjemput. Nak buat macam mana, kan? Takkan nak cancel. Tak baik. Awak yang jemput. Awak yang dosa. Habis, takkan saya seorang je yang nak kena masak. Zati kan ada. No. Alati, bolehlah. Tolong Mama. Hari ni Saturday tau tak? Hah? Saya dah baru ingat nak relax-relax sikit atas katil. Lepas tu main-main dengan Ifan. Tak ada. Kena masak untuk kenduri pula. Bukan kenduri. Masak untuk jiran kita je.
Takkan awak kata anak diorang 6. Campur diorang laki bini, dah 8. Campur mama dengan papa, dah 10. Campur kita dah 12. Takkan kenduri tu? No. Kenduri tu kan dalam macam 20 packs ke atas. Tak. Ia pun satu tau. Bilang mama, saya boleh tolong kenapa? Saya dah tak tahu masak. Eh, masak okey apa? Zati tak boleh masak dah. Tak baik awak cakap dia macam tu tau. Dosa. Betul lah apa? Awak lupa hari tu. Yang dia masak sambal sotong kering. Lihat semacam je. Dah macam sambal ketapai. Tu salah you lah. Kan dah cakap, I tak tahu masak sambal sotong kering. You tu nak juga. Okey, okey, okey. Okey, kalau gitu tak payah masak sambal sotong kering. Okey? You boleh masak benda lain apa? That's not the point. Mama dengan I sekarang kan dah okey. I tak nak nanti hubungan kita jadi tegang balik. Kenapa pula? Kan I dah beritahu you, mama sekarang messy, lupa-lupa. I tak naklah nanti kalau I tegur-tegur sikit, dia tak suka tension. Nah, taklah. Mama okey punya lah. Awak okey kan? Okeylah. Okey, terima kasih. Saya dengan Boy tolong jaga Irfan dengan Lia. Jadi awak tak stres nak masak. Saya jaga sekarang. Saya jaga sekarang. Dengar macam dia dah nangis je tu. Ba, okey ke Mama dengan Zati tu masak sama-sama? Okeylah, tak okey apa pula. Kita jaga baby, jadi Mama dengan Zati tak stres. Wang, buat apa kat sini? Kita ingatkan nak bawa budak-budak ni duduk kat buai kita. Oh, ni buai abang eh? Iyalah, dah ada depan rumah kita. Penat ke? Seronok tidur? Memang penat. Nak tidur kat rumah, katil belum pasang. Kenapa tak tidur kat lantai rumah dulu? Kan selesa. Tak boleh. Isteri saya si Lela tak bagi. Kata dia lantai sejuk. Nanti masuk kat tulang sejuk dia. Kenapa tak pasang katil dulu? Memang nak pasang. Tapi cari-cari toolbox. Dah. Tak tahulah kat mana dah. Ya ke? Nak kita pinjamkan toolbox? Tak apa, tak apa, bang. Saya tak nak susahkan abang dengan Luffy. Tak apalah, biar saya rehat kat sini je. Dah okey. Tapi kita nak pakai buai ni. Kata budak-budak yang nak naik. Iyalah, maksud kami budak-budak ni lah. Oh, kalau gitu. Satu baby sini, satu baby sini. Ni. Dah jumpa handphone dah, Mah? Apa handphone? Ya, kan Mama tadi. You buat apa kat sini? Tak ke you nak main dengan Irfan kat gue? Ada orang kat buai. Siapa? Jiran baru kita. Kenapa you tak cakap you nak duduk kat buai tu? Percayalah, Ti. I dah cakap macam-macam. Tapi tak jalan. Ada je dia punya jawab balik. Sebab tu I masuk rumah balik. Habis? Baba macam mana? Tinggalkan Baba? You pandai cakap I. Habis you, apa buat kat sini? Kan you kena tolong Mama. I cari handphone. Sorry, Afi. I tak boleh tengok Mama you masak. I tension. Asal, Mama stresskan you pasal you tak tahu masak? No. I stress sebab Mama you gross. Gross? Apa yang gross? Ma, boleh lepaskan pinggan tak? Ma, pinggan ni kotor. Ada, sini. Mama nak Zati cuci su.
Kenapa you tak tegur Mama? I dah tegur. Ma, Ma main lap je kat baju Mama. Mama tak takut kuman ke? Mana ada kuman? Baju Mama bersih. Sebab saya nak you berbual dengan Mama you pasal benda ni. Okey, nanti saya berbual dengan Mama. Tapi buat masa ni, kita semua relax kat dalam bilik ni. Jangan sampai Mama dengan Baba tahu. Sampai bila kita nak sembik kat dalam ni? I tak nak tahu Mama kantin dengan Dora. Tak apa, I ada idea. Anak beranak dah keluar. Tiba-tiba pula orang kata ada hal. Oh, sayang. Diorang tak dapat sama. Kalau tak, mesti lagi meriah. Iyalah. Kita ni bukan selalu orang jemput makan sama. Maklumlah. Anak kita lama. Tak berani diorang jemput kita. Sebab takut kecoh. Nanti orang bawa komplain. Tapi rumah abang dan kakak tinggal satu. Jadi tak ada orang nak komplain. Iyalah. Bibi mana? Dia dah tidur. Ni bising-bising ni takut Bibi terbangun pula. Bising. Oi! Bibi nak tidur, ha? Makan diam-diam! Dah settle lah. Garangnya. Mesti nak garang. Budak-budak ni kalau tak garang, tak dengar cakap. Ni, saya belajar daripada Saji Nenes. Bila dia buka mulut je, dia tengking. Bila dia buka mulut je, dia tengking. Macam anak kekok dia tu ada mikrofon. Tapi semua rekrut dengar kata. Disiplin tu penting. Kita tahulah anak dalam kan. Iyalah. Apa-apa pun kita nak cakap terima kasihlah kerana sudi pelawa kita malam ni. Apa kata besok kakak dengan abang makan malam kat rumah kita pula. Tak apa. Kenapa pula? Tak sudi ke? Besok ada baca doa selamat. Open house ke doa selamat? Ni, besok ada saudara baru pindah rumah. Lepas tu dia buat open house dengan baca doa selamat sekali. Tak apalah kalau gitu. Lain kali, kalau kakak dengan abang perlukan apa-apa bantuan, bilang kita je lah. Iyalah. Ger. Aku ada story nak share kat kau. Semalam kan, aku ada kat kafe. Lepas tu barista dia so cute. Lepas tu aku senyum mah kat dia. Lepas tu dia senyum mah kat aku. Lepas tu dia tanya aku, nama you Dila? Lepas tu aku, kenapa? Lepas tu dia, entah kenapa tiba-tiba I Dila Muncinta. Lepas tu aku macam Girl, kau dengar tak cerita aku ni? Dengar. Kau cakap kau pergi beli kopi. Habis barista tu cute. Habis dia tanya nama kau siapa. Kau cakap Dila. Habis dia cakap, Dila mencinta. Habis kau ketawa. Ingat kau tak dengar.
Eh, kau kenapa hari ni macam boring je? Bukan boring, aku penat. Lah, kan weekend semalam. Bukannya kerja. Ya, tapi aku tak dapat rest pun. Saturday, aku kena masak. Habis Sunday, jiran baru aku tu buat kacau. Hei! Bapak cuba! Bapak cuba! Tak ada! Hei! Hei, hello! Sorry, terbangun lagi tidur ke? Jadi saya pun terbangun ni. Sorry. Saya tak sedar, kita bising. Okey, saya suruh diam. Woi! Jangan bising-bising lah! Orang nak tidur! Sembilan, 9:30, 10, if you're not, here I. Eh, kenapa buka pintu? Masih bising ke? Woi, Papa dah cakap dah bising kan? Saya nak main. Budak-budak yang nak main. Bola! Jiran kau main water bomb depan rumah kau. Why? Dia cakap koridor aku lapang. Koridor dia sempit. Lah, habis tu mak dengan bapak mertua kau tak bising? Tak. Diorang pagi-pagi dah keluar. Tak tahu mana dah. Nasib baik diorang tak ada kat rumah. Eh, weird lah jiran kau. Kan? Entahlah sekarang aku tengah stres dengan mutu aku. Lah, aku ingat dah okey. Tak, kita okey. Cuma sejak kebelakangan ni, mak mutu aku macam tak jaga pasal hygiene lah. Kau tu kan, rumah kita ada baby. Kalau ada kuman, nanti orang sakit. Macam mana kan? Susah. Apa aku nak buat kan? Okey. Aku dah tahu macam mana nak selesaikan masalah kau. Macam mana? Kita kan TV producer. Kita buat show lah pasal kuman yang meribak kat rumah. That's a brilliant idea. Okey, I'll order lunch and then kita boleh bincang lagi. Okey, Sam. Alright. Aku panggil Marina ajar kita. Kenapa kau nak ajak dia ke? Kesian lah girl, dia sorang-sorang. Marina! Girl, nanti show kau tu aku edit kasi cantik-cantik. Lepas tu kau kasi mak mentua kau tengok ah. Kau brilliant lah, girl. Of course. Okay, anytime kau nak aku tolong, aku tolong. Marina, you sebelum ni kerja kat mana? I jadi assistant producer. Tapi I berhenti sebab lepas 8 tahun I tak dapat naik pangkat. Lama tu. You tak tanya diorang ke kenapa diorang tak promotekan you? Kalau I siang-siang I dah cakap, "Hello, you know I'm an incredible, intelligent and an independent individual. So why is it that I'm not promoted? Is it because I'm a woman?" Oh, le. Siangnya kau campak je dekat. Of course lah, girl power. Actually, aku tak tahu kenapa I tak dapat naik pangkat. I rasa pasal you terlalu lemah lembut lah. Sebab tu kita jadi wanita zaman sekarang nak kena assertif, tegas. Tapi tetap dengan keayuan dan tata susila kita sebagai seorang wanita. Kita perangai tak boleh gangster-gangster sangat. Oh, wow. Kau bahasakan dengan aku ke, girl? Eh, tak adalah. Mana ada. Taklah, tapi I rasa Izzati pun memang betul lah. Pasal dia dapat jadi executive producer kan? Tak adalah. Saya cuma nak ingatkan you je. Kita macam mana pun tegas, kita tak boleh bergerak sangat. Dia macam tegas, tapi lembut. Tegas, tapi lembut. I try. Tegas, tapi lembut. Tegas, tapi lembut. Okey.
Nila, kau minta tegas tapi lembut. Tegas tapi lembut. Okey dah. Okey, makan. Okey. Mak ayah punya pun okey. Staphylococcus adalah satu jenis bakteri Staphylococcus dan juga dilihat oleh mikroskop. Ia nampak seperti sekelompok anggur. Terdapat 30 jenis bakteri Staphylococcus. Tengok cerita apa ni? Hal ehwal semasa pasal kuman-kuman yang boleh merebak kat rumah. Apa sah tengok cerita pasal kuman pula? Tak tengok drama ke apa ke? Ma, tapi ini cerita Zati yang bikin, Ma. Jadi kita support lah. Yelah, Ma. Duduk sekejap. Tengok, eh. Yelah. Ma, masa Zati buat cerita ni kan, Zati banyak belajar pasal kuman tau. Macam bakteria E. coli yang boleh merebak daripada najis. Jadi kita tak boleh biarkan daripada kotor sang semarang. Oh. Alah, tu sekali je Mama lupa. Lagi ke, Ma? Zati tahu ada lebih daripada 7,000 bakteria kat bawah lantai. Macam Streptococcus, Staphylococcus. Jadi kita tak boleh makan makanan ni kat bawah lantai. Tapi orang dulu boleh makan bahan yang dah jatuh bawah lantai tak ada jadi apa-apa pun. Immunity dia makin kuat lagi. Tu dulu, Ma. Sekarang bakteria lagi kuat. Kalau kita guna pinggan atau sudu yang kotor, kita boleh dapat bakteria Salmonella atau Listeria. Ni, Zati nak cerita pasal Zati ke Zati nak cerita pasal Mama? Pasal Mama jatuhkan sudu hari tu. Zati cuma kongsi maklumat, pendapat kerja. Mama tengok buat apa tu? Dia main handphone. Dia tak layan pun Baba. Baba tak try pujuk Mama? Baba dah try, boy. Awak okey? Nak saya urut? Saya ada aiskrim ni. Boleh sejukkan badan awak. Nak sikit? Sesungguhnya, janganlah kamu tidur dalam keadaan yang marah. Diamlah! Semua tak jalan. Masalah besar ni. Baba nak boy berbual dengan Zati. Suruh minta maaf dengan Mama. Tak apalah. Tak payahlah. Bukan salah Zati pun. Baba tahu dia saja nak ingatkan Mama biar Mama lebih prihatin. Habis kalau Mama terus-menerus merajuk, macam mana, Ba? Boy jangan risaulah. Besok Baba rasa Mama mesti dah okey. Boy jangan fikir-fikir sangat, okey?
Mak. Mak, mana pinggan mangkuk semua, Mak? Awak okey? Awak okey? Awak! Boy. Baba tengok mama macam tak sejuk-sejuk je. Tua. Kalau Asyik makan nasi, telur dengan kicap atas daun pisang, Baba boleh stres, Boy. Tua. Baba dah tak tahu lagi nak buat apa. Nak kasih Mama sejuk. Tua. Boy, Baba dialog panjang tau. Boy cuma tua aje. Sorry, Abah. Boy pun tak tahulah nak cakap apa. Saya Daddy. Sejak bila kau dekat belakang? Baru juga, bang. Katil belum pasang lagi ke? Eh, dah pasang. Cuma saya daripada atas. Nampak Abang Arufi kat bawah. Itu yang saya ingat nak join. Oh. Iyalah. Ni, Abang Ali. Tadi cakap ada idea, kan? Ha. Idea apa? Sebenarnya. Saya pernah lalui apa yang Abang lalui. Satu kali tu, isteri saya Leila tak nak masak, tak nak makan, semua tak nak. Oh, merajuk ni? Merajuk habis. Tapi saya faham kenapa dia merajuk. Dia sebenarnya stres. Maklumlah bang, anak ramai, dia seorang jaga. Mana tak stres? Habis, kau buat apa? Saya dengar isi hati dia, keluhan dia. Kalau tak bersuara, macam mana nak dengar? Kalau tak boleh dengar dengan telinga, kita dengar dengan mata. Rahsia dia pada gerak-geri dia. Baba dah tahu apa problem dia. Boy pun dah tahu apa problem dia. Mari. Baba ada idea macam mana nak settlekan problem ni. Okey, Ba. Yeah. La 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 la. Korang buat apa ni? Awak dah bangun? Ah, tadi susukan Lia tertidur sekejap. Korang tersengih-sengih yang nak buat nak kat dapur ni kenapa? Tak ada apa-apa. Silakan duduk. Nak buat apa? Duduk. Nak buat apa? Nak buat apa? Ha?
kita tahulah awak dah lama tak dapat relax. Lebih-lebih lagi sejak Delia. Jadi, kita buatlah macam ni. Alah, tak boleh, tak boleh. Zai tak ada masa ni semua. Zai nak kena masak. Ha, nanti awak makan telur, nasi dengan kecap nak. Ha, Mak, bak masak, Mak tak payah risau. Zati dah tolong settlekan. Ha? Zati masak? Tak lama. Zati beli tadi masa balik dari kerja. So, hari ini Mama tak payah masak. Mama rehat saja. Buat kemas rumah pun, Mak tak payah risau. Boy dah tolong settlekan. Boy kemas? Ya, saya dah periksa. Okey, lebih kurang alat-alat. Terima kasihlah semua. Hai, Mama tahu Mama banyak buat silap. Rumah ni dah tak bersih macam dulu lagi. Tak lama, tu pun salah Zati juga. Walaupun Zati kerja, Zati patut bantu Mama. Mama ni bukan apa Zati. Mama ni penat sangat. Macam-macam Mama nak kena fikirkan. Bukannya Mama tak nak jaga rumah ni macam dulu. Tapi kadang-kadang Mama terlupa. Kadang-kadang Mama dah macam tak kuasa lagi lah. Zati faham, Ma. So Mama tak payah minta maaf, okey? Zati janji, Zati akan tolong Mama. Boy pun. Saya pun. Dah. Ha? Buatlah lagi. Ha? Lagi? Ah, okey. Dah habis?